Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam Pendidikan Kesihatan Tingkatan 5. Okey, jadi pada hari ini kita akan membincangkan unit 2 iaitu pemakanan. Jadi sebelum kita mulakan, pelajar bolehlah merujuk kepada buku Teks, Pendidikan Jasmani dan Pendidikan Kesihatan masing-masing pada muka surat 166. Jadi dalam unit ini kita akan mempelajari tentang maksud pengurusan diet seimbang dan sihat sepanjang hayat. Dan pelajar akan dapat mengaplikasikan kemahiran pengurusan diet seimbang dan sihat mengikut keperluan diri sendiri, dan pelajar juga akan dapat menilai kepentingan pemilihan diet seimbang dan sihat sepanjang hayat. Okey, baik. Jadi dekat sini kita cuba buat sedikit perbincangan. Okey, cuba tanya diri kita, sejauh manakah kebenaran seseorang yang kurus memiliki metabolisme yang tinggi? Manakala seseorang yang obes pula memiliki metabolisme yang rendah. Betul tak pernyataan ni? Kita cakap kalau orang tu dia kurus, mesti metabolisme badan dia tinggi. Kalau orang tu obes, mesti metabolisme badan dia rendah. Betul ke pernyataan ini? Okey, sebenarnya walaupun kita ada dua individu, ada dua individu yang memiliki berat badan yang sama, tetapi individu yang badannya lebih berotot mempunyai metabolisme yang lebih tinggi berbanding individu yang mempunyai banyak lemak pada badan dia. Okey, dan kebiasaannya kalau kita nak hitung kurus ataupun gemuk seseorang individu tu, kita mengukurnya dengan menggunakan indeks jisim tubuh. Jadi, berat badan seseorang dia bergantunglah kepada keseimbangan kalori yang diambil dengan kalori yang dibakar. Okey, keseimbangan di antara kalori yang diambil, makanan yang kita ambil tu akan ada tenaga kan? Dengan jumlah tenaga yang dibakar, kalori yang dibakar. So, apa yang dimaksudkan dengan metabolisme? Metabolisme ni ialah proses tubuh kita, proses di mana badan kita dia menukarkan makanan yang kita makan tadi kepada tenaga. Itu kita panggil metabolisme. Jadi ketika proses ini berlaku, kalori iaitu yang kita dapat daripada makanan yang mengandungi karbohidrat, lemak, protein akan bergabung dengan oksigen untuk menghasilkan tenaga. So tenaga ini diperlukan oleh badan kita untuk berfungsi dengan baik. Dan macam anda semua ni, remaja, anda memerlukan makanan dan vitamin yang cukup untuk tembusaran dan kesihatan badan anda. Jadi ada tak cara untuk kita makan dengan cara yang seimbang dan sihat? Ada. Jadi dalam bab ni kita akan bincang apakah cara yang berkesan untuk kita memilih diet yang seimbang dan juga sihat. Jadi anda boleh rujuk pada muka surat 168. Kita akan tengok bagaimana kita nak menguruskan diet seimbang dan sihat sepanjang hayat. Sebelum tu kita kena tahu dululah apa yang dimaksudkan dengan pengurusan diet seimbang. So, pengurusan diet seimbang ni bermaksud amalan pemakanan yang bersesuaian dengan keperluan diri, seperti dalam piramid makanan. Amalan pemakanan yang bersesuaian dengan keperluan diri kita. So, diet yang seimbang ni dia memerlukan pengambilan makanan yang cukup untuk keperluan tubuh kita, dan dia mestilah mengandungi nutrien-nutrien yang lengkap. Seperti apa? Karbohidrat, kenalah ada vitamin, kena ada mineral, air, protein dan sebagainya. So, nutrien yang lengkap ni cukup untuk badan kita berfungsi dengan baik. Dan nutrien ini juga adalah tidak sama. Dia berbeza setiap individu berdasarkan usia, jantina, tahap kesihatan dan juga jenis aktiviti yang dilakukan oleh individu berkenaan. Maksudnya keperluan tenaga dan keperluan nutrien tu seorang individu dengan seseorang individu lain adalah tidak sama berdasarkan faktor-faktor ini. Jadi pemakanan yang sihat itu tadi dia merujuk kepada pengambilan pelbagai jenis makanan mengikut saranan intervensi pengurusan berat badan 2018.
Okey, so untuk memudahkan, untuk memudahkan orang awam seperti kita ni tadi, untuk makan dengan cara yang sihat, maka Kementerian Kesihatan Malaysia telah memperkenalkan satu program yang kita panggil sebagai Pinggan Sihat Malaysia. So apakah itu Pinggan Sihat Malaysia? Mungkin anda pernah tengok sebelum ni kan? So Pinggan Sihat Malaysia ni dia boleh menunjukkan kita jumlah keperluan makanan yang dimakan bagi setiap kumpulan makanan untuk hidangan utama. Macam contoh, kita ambil contohlah, kita makan tengah hari. So kalau kita makan tengah hari, dalam makanan tengah hari kita tu mesti ada karbohidrat kan, protein, sayur-sayuran, buah-buahan. Jadi berapa banyakkah dia punya portion ataupun bahagian tu tadi? Jadi kita boleh gunakanlah formula pinggan sihat ini, iaitu apa? Suku-suku separuh. Suku-suku separuh. Kalau kat gambar ni kita dapat tengok makanan seperti nasi, mi, roti, bijirin, produk bijirin dan ubi, iaitu makanan yang terdiri daripada karbohidrat, kita hanya makan suku sahaja. Kalau makanan berprotein seperti ikan, ayam, daging, kekacang, kita makan suku juga. Tapi makanan seperti buah-buahan dan sayur-sayuran kita boleh ambil separuh. Dan jangan lupa kita juga kena banyakkan minum air kosong, 6 hingga 8 gelas sehari. So apakah sebenarnya tujuan kita menguruskan diet yang seimbang ni? Sebenarnya of course lah untuk tumbesaran yang setara. Jadi kalau badan kita dia terima semua zat makanan yang diperlukan, maka badan kita akan membesar dengan sihat dan kuat lah. Terutama sekali anda sebagai remaja yang masih lagi dalam peringkat pembesaran. Kemudian kita juga nak mengelakkan masalah seperti obesiti. Sebab kita tengok peratus remaja obes ni makin meningkat. Sebab apa? Mungkin disebabkan oleh pengambilan makanan segera dan tinggi lemak. Kita banyak makan fast food. Fast food tu sebenarnya adalah makanan yang banyak lemak. Dan dia boleh menyumbang kepada peningkatan berat badan yang tak terkawal. Selain itu, bila kita makan secara sihat dan seimbang ni juga, dia dapat membekalkan badan kita dengan vitamin yang mencukupi. Dan vitamin ini dia mampu menguatkan badan kita, mengelakkan kita daripada terkena penyakit dan menjadikan kita lebih cergas dan sihat. Kemudian of course lah bila kita makan makanan yang seimbang tadi, kita akan diberi apa? Kita akan dapat mental yang cerdas. Bukan hanya sekadar badan kita saja cergas, kita punya mental pun akan jadi cerdas. Kita tak akan cepat letih. Dan memang kita memerlukan mental yang cerdas ni, lebih-lebih lagi anda seorang pelajar, anda mesti berikan banyak tumpuan kepada pelajaran anda. Jadi kalau anda tidak makan dengan sihat, ini akan menjejaskan mental anda. Serta tak dapat dah berfikir yang berkesan lah. Sekarang kita tengok jadual ini. Kemahiran pengurusan diet seimbang dan sihat. So pentingnya untuk kita mengambil diet seimbang ni. Tadi cikgu cakap dia diet pengambilan keperluan kalori tadi tu dia bergantung kepada beberapa faktor. So kalau kita tengok pada jadual ini, kita boleh tengoklah kat sini ada faktor seperti jantina dan juga umur. So kalau kita tengok, kita bandingkan kat sini jantina lelaki dan perempuan. So dia punya keperluan, keperluan tenaga, kalori tadi antara lelaki dan perempuan tak sama. Secara keseluruhannya, kita dapat tengok keperluan tenaga bagi lelaki adalah lebih tinggi berbanding keperluan tenaga ataupun keperluan kalori perempuan. Tapi di kalangan lelaki ataupun perempuan itu sendiri, kita boleh kelaskan lagi kepada individu yang kurang aktif, sederhana aktif, aktif dan juga sangat aktif. Jadi kalau kita tengok pada dua-dua kategori, individu yang sangat aktif memerlukan jumlah tenaga yang, jumlah kalori yang lebih tinggi berbanding individu yang kurang aktif. Samalah juga dengan jantina perempuan. Kalau individu tu dia sangat aktif, kita dapat perhati kat sini, dia punya keperluan tenaga adalah lebih tinggi daripada individu perempuan yang kurang aktif. Dan manakala untuk faktor umur pula, macam sekarang, anda remaja, umur anda dalam lingkungan 16 hingga 18 tahun, anda punya keperluan tenaga adalah lebih tinggi jika dibandingkan dengan
kanak-kanak yang berumur 10 hingga 12 tahun. Jadi bila kita nak mengambil nak mengambil pemakanan kita tadi, kita bolehlah merujuk kepada jadual ini. Supaya kita tidak terlebih makan, tidak terlebih pengambilan kalori yang boleh menyumbang kepada peningkatan berat badan kita. So macam mana kita tahu seseorang tu dia aktif ke, dia kurang aktif ke, sangat aktif ke? So kalau anda ni langsung tak bersenam dalam seminggu tu, maksudnya anda ni kategori kurang aktif. Tapi kalau dalam seminggu tu adalah 2-3 kali sederhana aktif, 3 hingga 4 kali aktif. Kalau tiap-tiap hari, anda bersenam tiap-tiap hari, itu maksudnya anda adalah seorang individu yang sangat aktif. So inilah tadi yang kita dah bincang secara ringkas. Bayangkan dalam pinggan sihat tadi tu, anda boleh bahagi pada 3 bahagian. Mula-mula ambil pinggan tu, bahagi separuh. Lepas tu yang separuh tu bahagi lagi pada 2 bahagian. So dia jadi separuh suku-suku. Untuk suku pertama, kita boleh letak nasi. Suku kedua, kita letaklah lauk kita. Lauk kita ni biasanya terdiri daripada protein lah. And then untuk separuh lagi tu kita letakkan sayur-sayuran, dan jangan lupa masukkan juga buah-buahan. Dan pastikan kita minum banyak air kosong. 6 hingga 8 gelas sehari. Gantikan minuman bergula. Jangan banyak minum minuman bergula. Lebihkan minum minuman air kosong. Sebab kita nak kawal apa tadi? Berat badan, juga risiko mendapat karies gigi. So kepentingan pemilihan diet seimbang dan sihat sepanjang hayat ni adalah pertama, kita nak apa? Kita nak meningkatkan imuniti tubuh badan kita. So imuniti kat sini merujuk kepada daya tahan badan kita terhadap penyakit. So bila kita makan makanan yang berzat, ia akan menyebabkan badan kita sihat. So bila badan kita sihat ni, badan kita tak adalah masalah masalah berkaitan dengan imunisasi. Jadi individu yang tidak cukup zat tadi, dia akan mengalami malnutrisi. Di mana pemakanan dia, diet yang dia makan adalah rendah protein. So individu ni dia akan jadi kurus dan mengalami perut kembung atau buncit. Lagi. Apa lagi kepentingan yang lain? Kita makan secara seimbang dan sihat ni adalah untuk kita kawal berat badan kita. Kita makan dalam kuantiti yang sedikit tetapi kerap. Ataupun kita makan pada waktunya lah. Janganlah dah nak tidur malam pun masih lagi makan, tak sesuai. Waktu tidur untuk kita tidur, bukannya makan sebelum tidur. Tidak bagus. Pengambilan makanan yang sedikit tetapi kerap dapat mengawal berat badan. Hari ini ramai orang salah anggapan diet tu bermaksud menahan diri, sanggup berlapar. Diet ekstrim, makan yang terlalu sedikit. Itu bukan diet yang baik ya. Itu adalah diet yang tidak seimbang. Kita bila berdiet masih lagi makan tapi dalam kuantiti yang sedikit dan cukup, seimbang. Semua nutrien tu kena ada. Dan pengambilan nutrien yang mencukupi tadi penting untuk perkembangan mental. Kalau kita kurang zat makanan, ia boleh menyebabkan mental seorang tu tak cukup cerdas dan dia akan cepat letih dan sebagainya. Bila letih, tak dapat berfikir dengan rasional. Bila kita sebut tentang diet tadi, ada setengah individu mereka mengamalkan diet yang terlampau ekstrim sehingga menyebabkan penyakit-penyakit yang berkaitan dengan kesan psikologi dan fisiologi seperti apa? Anoreksia dan bulimia nervosa. So, anoreksia ni adalah satu keadaan penyakit di mana individu itu kehilangan selera makan, dan bulimia nervosa ni pula adalah satu penyakit berkaitan dengan gangguan tabiat makanan. So, kalau nak berdiet boleh, tapi jangan sampai kita sanggup berdiet, sanggup jadi kurus dengan cara kita mendera emosi dan fizikal kita sehinggalah kita mengalami kemurungan. Ini adalah satu diet yang tidak baik. Jadi setakat itu sajalah pembelajaran kita pada hari ini berkenaan dengan pemakanan, iaitu pengurusan, diet yang sihat, diet yang seimbang sepanjang hayat. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat belajar.